berapa? Berapa buaya? One. Dua. Ini ya, tekan two. Dua. Dua. Berapa? Tuh, tuh. Mana tuh? Tuh. Bus. Two. Good. Two buses. Two buses. Red. Wow, good. Okay, wait. Five. Mana five? No. Five. Five. Okay. Cakap five. Mana jatuh? Dinosaur. One. One. Dinosaur. Two. Giraffes. No, two. One or two. One. No. Senang kakak. Jangan tekan tuh, ah. Oke, kali dok.